charge yang dikenakan adalah sangat minimum. Charge processing untuk struktur besar tak lebih daripada 1,000 kita kenakan. Dan charge yang lebih kecil, pole, kemungkinan kurang daripada RM500 processing. Dan mereka perlu membayar charge tahunan dan sangat minimum. Dan saya katakan tadi, charge ini dimasukkan ke dalam akaun amanah. Sebahagiannya untuk kerajaan persekutuan dan sebahagiannya lagi digunakan untuk menguruskan jalan. Maximum RM50,000. Per year. That's the fee the yang biggest, biggest structure. They build the structure, we collect the fee for the O&M, operating maintenance. Yes. Kalau dibina tanpa kelulusan yang sah, pastinya menimbulkan risiko dan juga memberi ancaman keselamatan kepada pengguna jalan raya selain daripada mencacatkan pemandangan dan juga menjejaskan perancangan pihak Dewan Bandar Raya untuk membangunkan bandar raya yang cantik ini. Ya. Dan kita sudah pun memberikan notis secukupnya. 2 minggu notis diberikan tetapi tidak ada jawapan. Tidak ada respon daripada pemilik-pemilik premier ini struktur. Dan kita tambah lagi 16 hari mana disebutkan oleh pihak Rusia tadi untuk memberi masa lebih kepada mereka. Mencukupkan sebulan. Juga tidak ada yang datang ke hadapan untuk menurunkan ataupun berhubung dengan kami. Oleh sebab itu, hari ini kita terpaksa gerakkan tim untuk kita menyelesaikan masalah yang sudah lama sebenarnya dihadapi oleh pihak Dewan Bandar Raya.